Selamat datang ke dalam channel ini. Platform kami semestinya membawakan isu-isu politik terhangat pada setiap hari. Untuk tidak ketinggalan, Anda boleh menekan butang subscribe dan tekan butang like agar Anda mendapat video terbaru setiap hari daripada channel ini. Terima kasih. Sebelum kita lanjutkan ke berita terkini, Anda diwajibkan untuk menekan butang subscribe dan aktifkan lonceng Anda untuk mendapat info terbaru setiap hari. Terima kasih. Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO menegaskan sokongan mereka kepada Ahmad Zahid Hamidi sebagai Presiden Parti dan Pengerusi PN. Perkara itu dimaklumkan oleh Setiausaha Agung UMNO Ahmad Mazlan selepas selesai mesyuarat badan itu yang berlangsung selama 5 jam. MKT memperkukuhkan sokongan terhadap Ahmad Zahid, Presiden UMNO untuk terus kekal menerajui sebagai Pengerusi PN dan sebulat suara menyokong beliau sebagai Presiden UMNO Malaysia, katanya. Penegasan itu hadir di tengah gesaan meningkatnya gesaan terhadap Ahmad Zahid agar meletakkan jawatan. Semalam dilaporkan Presiden MCA Wee Ka Siong dan rakan sejawatannya dari MIC Sir Vigneswaran menandatangani surat menyatakan rasa tidak percaya kepada Ahmad Zahid Hamidi. Mereka turut mendesak Ahli Parlimen Bagan Datuk itu digantikan oleh timbalan Presiden UMNO Muhammad Hassan. Ahmad Zahid juga berdepan gesaan untuk melepaskan jawatannya daripada pelbagai pihak dalam UMNO selepas prestasi buruk BN dalam pilihan raya umum lalu. Malaysia kini melaporkan terdapat percubaan untuk memecat Ahmad Zahid Hamidi daripada jawatannya sebagai pengerusi BN semasa mesyuarat Dewan Tertinggi BN pada malam Selasa. Ia berikutan rasa tidak puas hati mereka terhadap Ahmad Zahid yang menghantar surat ke Istana Negara bagi menyatakan 30 ahli parlimen BN menyokong pengerusi Pakatan Harapan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Sementara itu, MKT UMNO dalam kenyataannya pagi ini turut memaklumkan Perhimpunan Agung UMNO akan diadakan dari 21 hingga 24 Disember ini. Pada Julai lalu, Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS ROS meluluskan pindaan pelembagaan UMNO untuk menangguhkan pemilihan partinya kepada tidak lebih 6 bulan selepas PRU bagi membolehkan alih menumpukan perhatian pada kerja pilihan raya. UMNO menangguhkan pemilihan di semua peringkat cawangan, bahagian dan MKT selama 18 bulan selepas penggal 2018 hingga 2021 berakhir pada 30 Jun tahun lepas. Tempoh 18 bulan itu akan berakhir pada penghujung tahun ini dan pemilihan UMNO 2021-2023 mesti diadakan sebelum 30 Disember 2022. MKT juga memutuskan BN harus menyokong dan menyertai Kerajaan Persekutuan yang tidak dipimpin oleh Perikatan Nasional. Terima kasih kerana menonton.